Hai guys, Assalamualaikum. Welcome back to Borak Kepo, di mana podcast yang paling kepo dalam Malaysia ni. Yeah. Jadi hari ni kita ada guest lah. Guest. Nama awak siapa? Sila perkenalkan diri awak. Saya Tengku Zafri, berasal dari Kelantan. Tengku Zafri berasal daripada Kelantan. I think at this point we should stop mentioning Kelantan in every episode. Okay. Dan kita ada Amin. Ya. Silakan perkenalkan. Amin, kat Instagram @amin_Azizul. Oh, nampak. Kita promote. Nampak. Macam ni baru betul. Bagi tahu nama betul. Barulah influencer. Yeah, start jual diri dah. Jual diri. Kau Tengku Murah. Murah. Dahsyat. Dan ada Sid juga macam biasa, always with me. And hari ni kita nak borak sikit lah pasal filem, sebab diorang ni semua orang-orang industri yang hebat-hebat. Wow. Kan? Siapa dia? Kita cakap siapa ni? Kan awak seorang pernah berlakon kan before ni? Muka awak macam familiar saya pernah nampak. Pernah, tapi sekarang saya mostly sebagai executive producer. Sebut elok lah. Kau sebut pun tak betul. Sebab aja dia What? Kau sebut pun tak betul. So dah berapa banyak video porn dah kau buat? Kan? Kau berlakon benda tu bukan? Bukan. Dari belakang nampak macam panjang ni rambut. Nanti bini aku nampak. Kau bukan pernah jadi doktor ke apa, bukan lah? Kau. Jadi hari ni kita nak borak lah pasal filem-filem yang ada di Malaysia ni lah sebenarnya. Nak tahu pandangan korang mengenai filem-filem di Malaysia ni. Muka jangan nampak bebal sangat. Nampak bangang-bangang je kat situ. Okey Okay, kita nak borak pasal filem lah. Kita nak tahu pasal industri filem kan. Basically korang, aku rasa korang tengok filem. Dan Sid pun juga adalah pelakon teater kan. So dia tahulah sedikit sebanyak. I don't know what's the connection, but okay. Okay. Nak bagi nampak pandai je sekarang ni. Asal boleh je lah. Aku nak bagi nampak pandai je sekarang ni. So filem paling latest yang korang pernah tengok sekarang apa? Paling latest? Oh, Anwar The Untold Story. Anwar The Untold Story. Sama kan tengok kita sekali. Sama. Kau dah tengok belum? Belum. So, sebab dengar review sangat-sangatlah buruk sebenarnya ya, banyak Dia feedback. sebenarnya like Anwar The Untold Story is like, Anwar, why the fuck are you telling us this story? That's how the film was, you know. Sebab story dia macam propaganda, politician. Kau just want to show, I mean okay, whatever lah. I'm not criticizing Anwar as a politician apa. We are talking about the film kan. Dia macam nak memperagung-agungkan that politician. Oh, whatever he does is right. Dia membantras rasuah, reformasi. Yeah, we know. That's his campaign for the longest time kan. Perlu ke kena buat one film to tell, oh, this is what he does. The one who knows him, this is what he does. Tapi do we need a film? Sebab dia kata biopic kan. Biopic based on real life. So what we wanted to see is kisah-kisah macam court case, the hearing. Sebab benda tu yang dia high profile hearing kan. Orang tak tahu what happened in the court case, or what happened dia punya family masa court case tu, apa the family went through. What happened to Iza, what happened to Aziza, nobody knows kan. Itulah yang kita nak tengok. Because it's biopic, we want to see the personal life, macam mana dia punya kejatuhan. Bukan politik everybody knows. Everybody knows that he's yalah against Mahathir, yeah, whatever, all the grandmother stories, semua orang tahu. Tapi filem tu dia tak, they just say the same thing. Benda-benda yang kau boleh baca dari Wikipedia, benda-benda yang kau boleh baca dalam buku, artikel, whatever you know, itu je filem. Jadi aku macam, Tapi mungkin dengan keadaan zaman sekarang ni, macam buku dia menceritakan tentang dia tu mungkin kurang orang nak baca. So dia buat movie kan lagi senang. But you see people who are interested in politics, yang tak baca tu aku tak percaya. Because people who are interested in politics, dia memang very academical people mah. Kalau dia tak baca, kalau if you're political person yang memang nak masuk political debate and so on, tapi kau punya debate and all based on a film, itu bodoh namanya. Like how can you watch a film and then you go and support a party? Sebab film is fictionalized. Tapi aku rasa dia punya target audience dia pun untuk generasi orang-orang muda yang baru, yang zaman 98 tu budak-budak ni tak lahir pun lagi. So diorang just dengar-dengar macam tu je. So diorang nak jadikan sebagai filem lah. Bagi aku Semua macam diam kan. Macam diam. Kau dah tengok belum? Aku dah tengok dah. So pandangan kau macam mana? Tak, aku nak cakap je sebelum ni, kalau podcast ni dah keluar, so ada before ni ada podcast lain. Dengan Nizam tu boleh tengok. Sid tak banyak cakap. Tiba-tiba yang untuk first half ni Sid lah macam pam kan.
So aku bagi dia macam aku tengok macam wow, okay. Tak, bagi aku macam aku tengok cerita tu, tak, cerita Anwar tu sendiri dah cantik sebenarnya. Cerita dia je dah best. Tapi cara plot dia orang elaborate cerita susunan cerita tu bagi aku agak barai lah. Dan benda tu sayang kan sebab cerita dia best. Bagi aku cerita tu dia ada potensi dan dia ada boleh potensi. jadi satu biopic yang betul-betul cantik lah. Tapi disebabkan susunan cerita, lepas tu dengan jump scene, aku tak tahu berapa lama editing dia. Dari segi script writing dia agak kurang lah saya cerita. Ada scene yang agak cringe juga lah. Agak cringe. Most Dia tak tunjuk banyak apa yang terjadi sebenarnya dekat dia. Faham tak? So bagi aku benda tu macam rugi lah. Sebab Anwar punya figure sendiri pun sebenarnya dah strong. Dah kuat. Dah kuat. So bila story kau macam tu, agak sayang lah sebenarnya kan. Sebab takkan kau nak buat Anwar The Untold Story Part 2 pula kan. So macam tak kena kan. So bagi aku kat situ agak membazir sebab kau dah dapat konten dia, kau dah dapat cerita dia, tapi you tak buat. And tak silap aku production tu pun production Indonesia. So kebanyakannya aktor dalam tu pun dari Indonesia. Asyik macam dia nak cakap something lah bila dia cakap bila No, again lah, dia sebab kalau dia punya tajuk Anwar The Political Journey make sense to this film. Kalau kau cakap Anwar The Untold Story, what the fuck is untold? Because whatever you're telling is things that we know. dah tahu. We know. So untold must be untold lah. But unless you put Anwar, his journey in politics, okay, we know because you're just telling back whatever mentally happened to kau him. pun ready lah sebelum nak masuk pawagam tu. Expectation tu memang ada. Expectation kau adalah masuk wayang tu, aku nak tahu benda yang aku tak Benda pernah yang tahu. untold, what is that untold story yang memang kau tak pernah dengar, but because you see, I think at some point semua orang tahu yang PM is also supported this film. Masa penggambaran, and then there was a picture with him, Farid Kamil dengan apa semua kan. So I'm sure dia pun ada contributed his style of storytelling. Dia pun ada contributed bagi dia punya story ke, bagi dia punya narrative and what not. Jadi when the person himself yang you base the biopic on, the person himself is giving you the story. Memanglah kau expect, like for example kalau dia buat biopic about today lah, if you do biopic about Tunku Abdul Rahman, he's not alive. So whatever you write is based on what you hear, buku, penerbitan, whatever, right? Tapi Anwar is still alive mah. He's still telling you the story. Jadi when you go in, you expect the film to be, he's telling the story finally. But there's no story to be told lah. Cuma dia punya 10 minutes early dari movie tu, bagi aku tu best. Sebab dia tunjuk balik apa dia punya perjalanan kan. Maksudnya dalam masa dia bagi ceramah dalam rumah, tiba-tiba kena pecah dekat Masjid Negara. So benda tu bagi aku ceramah kan? Press conference. Oh, PC, dia buat PC kan dalam tu. So benda tu best sebab kita tak ada kat tempat kejadian tu. So dia berlakonkan balik. So kau akan rasa dekat. So tapi masalahnya benda tu je yang tarik attention kau. So kau dah letak high expectation. So bila dia dah masuk ke plot seterusnya, barai lah. Faham tak? Dia macam kurang lah. Sebab terlampau banyak kejap jam ke sini. Dia orang tak susun. Macam ni Anwar transition tu tak cantik. Tak cantik. Ni time Anwar besar. Dia jumpa, dia tolak rasuah. Tiba-tiba dia jadi kecil. Curi buah apa, pokok rambutan ke apa, aku tak sure tu kan. Kena marah. Kena marah kan. Lepas tu tiba-tiba dah besar balik. Dia pergi dekat hotel pula kan. So susunan dia tak bagi aku kurang menarik. Dan production Indonesia kan. So banyak aktor yang dalam tu yang memang dia kena try hard lah kan. Sebab diorang Indonesian, diorang bukan Malaysian kan. Diorang cuba cakap Melayu. Cara sebutan dia and macam parents Anwar dalam tu jadi berlakon jadi tu pun orang Indonesia. Kau bayangkan orang Indonesia try hard untuk cakap Penang. Cakap pasal Penang, kita tanya orang Penang sendiri. Aku yang tanya orang Penang sendiri. Tak, aku rasa okay fine. Kau dah hire Indonesian actors, make sense lah, Indonesian production kan. The most you can do hire dubbing artist lah untuk dub balik local artist, untuk dub balik whatever their voice. Ini tak. Okay fine, you already have Indonesian artist. Lepas tu dialog tu walaupun dia dari Penang, it doesn't make sense. It's okay, just bagi bahasa Melayu baku je. Yang ni dia cakap bahasa Melayu standard, tapi at the end bagoi. Faham tak? So using one word dengan logat Penang tu, so they think okay, this pass as Penang. Oi, no. Blah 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 blah. Bagoi. Kau faham tak? Aku macam, that is all Penang for you, the fuck? Dia punya Penang, nampak orang Penang dah marah. It's because you cannot say, weh, kerja yang awak buat tu semua bagoi, no?
Kau faham tak? Faham, So it's like faham. terus baku standard, suddenly bagoi. So maybe there's 1 or 2 person on the set be like, tak, orang Penang tak cakap bagus, dia cakap bagoi. Yang lain macam kisah. Do you understand? And then there's a scene dengan mak dengan anak, the flashback bila dia curi buah apa semua tu. Mak dia, I feel like the mother's character okay lah, pass off Penang punya vibe. Dia cakap dia marah-marah Penang and whatnot. Anak dia, the small boy, reply in Indonesian accent. Dan dia punya accent Indonesian tu memang you cannot deny. Memang pekat That lah. memang pekat. So I'm just like, what? What shit is this? Dah bercampur-campur lah. Dia memang campur, and dia memang obvious. Like every other policeman in the film, semua, tuan, kami, aku tak boleh, I cannot. Kami cuba yang terbaik, itu tugas kami. Aku macam, why do you have to do that? Tak sabar nak tunggu Sid buat movie review. Itu kena tengok kau kena tengok yang seorang tu. Coming up. Banyak lah, ada few problem and apa lagi satu bagi aku, dia punya extra pun, extra diorang like memang literally nampak dalam frame tu. Like tak bokeh pun sebenarnya. So tengah support Anwar at that time kan dalam cerita tu. Nampak betul tak karakter tu. Macam ni. Ya, betul. Allah. Patutnya diorang sebut macam reformasi apa, tapi macam cakap muka lain. macam tu. So kalau benda, aku faham dia extra, tapi kalau benda tu kau boleh bokeh kan dia, bagi tak nampak ke apa, cantik lah. Tapi sebabkan kau boleh nampak sharp, Semua sharp. and susuk tubuh tu, kau boleh nampak sedetail-detailnya dia buat macam tu. So macam, director tak tengok ni ke, tak tengok monitor ke, check dulu before ni ke apa kan. Director tak QC lah. But the thing is, the film is cantik. Filem tu memang cantik. I mean, Maksudnya you know kan, cantik dari segi tone dia ke apa? the tone, the Cinematography colour, dia. the cinematography, dia punya set, framing, angle, everything is cantik. Okay. That visual tu memang cantik. You cannot deny that because Indonesian industry kan memang filem dia memang cantik. Okay. So every frame tu memang dia perfect, daripada props dia, daripada dinding dia, bag ke baju, Art dia everything is semua damn cantik. nice. Memang art is damn nice. Dia punya colour grading semua cantik. Which is why you feel it's wasted. Sebab there's no point everything looks pretty but your background actors like shit. Okay. Faham tak? Faham. There's no point everything looks pretty but the scene between Aziza and Iza looks like Sinetron. Betul? You understand or not? So I feel like wasted lah. Since korang 3 orang dah tengok, aku je yang belum tengok. So korang rasa Jangan tengok. Farid Kamil macam mana? Oh ya, Macam mana tahu nak Farid cakap how Kamil about the actor. memportretkan PM? When he started off, it was good. Sebab first time you're seeing him on screen. And okay lah, memang dia pernah buat Anak Mami Kembali and all. Memang ada the aura of Penangai and whatnot. They carry and all that very well. But the problem is, dia punya performance dia sama je, consistent. In the sense that cara dia cakap, cara dia tengok, cara dia jalan, everything feels same. Jadi dia tak ada graph tau. Throughout, dia cakap macam slow macam tu je. Kenapa? Kira Kita flat macam tu je lah. Flat macam tu je. Dia tak ada graph. So like, I understand he's trying to mimic Anwar so much, but sometimes you terlalu mimic jadi macam Nampak kartun. tak natural lah. Dia tak natural. Dia jadi macam kartun. So throughout, he's a good actor, but the problem is you keep doing something so much that towards the end it becomes like, okay, what's next? Because kau rasa macam bosan. You're just watching him doing the same shit over and over and over. Then kau rasa macam, I don't know. Dia ada something yang kau rasa kau kurang lah. Kau rasa kalau letak orang lain maybe lebih better. Sebab dia tak ada lenggok dia, cakap dia sama je. Cakap dia sama. Tapi dalam tu cerita tu Hasnur Rahmat jadi Mahathir. Walaupun, tak tahu ini personal opinion aku lah. Walaupun dia punya scene tak banyak, tapi dia punya karakter tu ada tau as yes. Mahathir. Cara penyampaian dia tu dia pandai punya lah. act dia kan, dia punya cool as Mahathir, spek besar semua tu ada. Dia dapat bawa Itu aku rasa sebab he doesn't try hard to be Mahathir. He try to be like the character tapi dia tak try hard jadi Mahathir. He just be himself. lah. But I feel like Farid Kamil try hard to be Mahathir. I feel like that's why it didn't work. Try hard Anwar. Dia Anwar, try sorry. hard to Yeah, be- he try hard to be Anwar. Macam mana dengan dia punya wife dalam tu, Aziza Acha Sabtres? Okay lah, tapi aku rasa kan, I can tell which scenes in the film they shoot earlier, which scenes they shoot later in the schedule. Sebab there are scenes kau rasa dia punya accent BM dia memang feels sini. And there are some scenes feels Indonesian. Betul. They can sometimes when you start a film process, you're beginning of the stage, you're excited to shoot and whatnot, so you make sure everything is right. Tapi lama-lama kau dah shoot, and then at the end you're like, fuck this shit, I'll do whatever I want.
Dia dah macam dah kurang dia Dia punya the persona kurang dah, dia punya the way she delivers lesser. Tak waktu rakaman tu terlalu lama whatever. So there are scenes where you feel like, oh, she's really nailing it. There are scenes you feel like she's just doing it, maybe she's tired. You know, I feel like she's the only character yang rasa macam dia tak tiru Aziza. She didn't try to be Aziza, but still conveyed to be the character very well lah. So bila korang tengok, korang nampak lah, okay, ni memang Aziza karakter. No, you cannot tell. Oh, you cannot tell. You cannot tell. She doesn't look like Aziza. She doesn't behave like Aziza. But Cara tudung. cara tudung lah. But the thing is, kau buat biopic, you're not doing a real life adaptation. Tak semestinya semua kena 100% sama kan? As long as the storyline makes sense. Like she doesn't look like Aziza, she doesn't behave like Aziza, but because of the storyline that you believe that, oh, she could be Aziza. Faham tak? Mungkin dorang pun tak nak cross the line kot. Should be. Because dorang buat project based on figure yang besar. Yang besar. But So, you macam see, dorang the problem mungkin is, nak if cross two the line. character, Anwar you 100% want to copy, Aziza kau tak copy, then he feels like Tak balance lah. Balance. Faham? Tapi banyak juga dalam cerita tu yang orang kata epic scene kan, yang macam Anwar Kena pukul. dah kena pukul dengan KPN dalam cerita tu lah kan. And ada satu scene tu dia dapat duit, dia tolak pakai kaki je. So benda tu best lah. Benda tu dia pandai dia trigger orang lah kan. Sebab yelah kita tahu as kita punya PM kan dia jenis loud, dia kalau rasuah dia tak nak. So dia orang tunjuk dalam filem benda-benda yang jadi macam tu kan. That one good Itulah lah. antol dia. That one good lah. that one we all know. Everybody knows he's against Rasuah. Itulah antol dia tu. Yang Itu orang tak je nampak. Itu je antol dia je. Itu je lah. Itu je yang dia cuba tekan kan. I feel like aku rasa the problem is, okay, you want to show all that show, but show us beyond that. Not just politic, but what happens personal life. Itu we want to know. Then, like, okay, you will watch the film, you will understand his story, but you won't care for him. Faham tak? Kau tak akan rasa macam, weh, aku kesian betul kat dia. Sebab you don't know what happened in his personal life. You don't know what Aziza went through. You don't know what Iza went through. Watak Iza tu memang paling barai dalam filem ni. Kejap je. Kejap je. And muka dia pun macam ketupat dah. Suddenly she just appear. She just do something and then she just leave. Tapi aku rasa ada sesetengah scene tu, memang scene tu adalah scene antul. Yang kita semua tak pernah tahulah kot. Aku rasa scene masa dekat rumah yang ada adik-beradik kumpul apa semua, yang dia makan cekodok tu, yang macam Anwar bergaduh dengan Abang family dia, abang pasal dia projek. pasal projek. But don't you think that's very propaganda? Tak tahulah. Kau je yang tak tahu pasal tu. Orang lain semua tahu. Semua dah told dah benda tu. Kau je yang rasa Kau benda tu memandai. antol. Kau tengok Because je. the thing, what they're trying to fight is, daripada awal memang there's Anwar punya family memang ada businessman, whatever. So daripada from the beginning, everybody keep claiming, oh, semua tender kerajaan goes to his brother, his family and whatnot. So I feel like the scene is placed in a way showing that, oh, macam adik-beradik dia nak tender kerajaan, but Anwar himself saying that, no, I'm not giving you the tender. Faham tak? So it's placed in a way that makes audience think like, oh, wow, walaupun adik-beradik dia nak rasuah, tapi PM kita memang bagus. You understand or not? Faham. The propaganda plays in that way. Walaupun it's untold, I was like, It's very ni lah. Apa? if Dengan you're trying to cara defeat halus supaya secara halus you're trying to, oh, tak ada, walaupun adik-beradik aku macam ni, tapi aku bukan macam tu. The propaganda, that's how I saw it lah. Tu antara cerita Melayu yang baru lah yang keluar. Yes. So, tapi mengecewakan lah sikit. Cakap lah sayang kan. Polisi Bo nak dekat Polisi Bo, kau pun tak tengok lagi Polisi Aku Bo tak tengok kan. lagi. Tengok lagi Betul kan. Polisi Bo korang kena tengok Aku rasa filem yang paling latest aku tengok bukan cerita Melayu lah. Guardians of the Galaxy. Yeah, let's go to Guardian Galaxy. Beautiful. Hollywood. Let's go. Guardians of the Galaxy. So, kau Volume as 3. peminat Marvel yang aku rasa tak pernah tinggal Guardian Galaxy ni. Tak ada kan? Sebab peminat yang gila. tapi Guardian saya Galaxy tengok. kan biasa kan, tak tahulah, bagi aku minat Marvel juga, tapi personally untuk aku Guardian Galaxy ni macam satu movie yang untuk aku tak look to sangat. Untuk aku lah. Oh, okay. Sebab Guardian Galaxy kan, aku tak tengok Kau sangat. suka apa? Ant-Man. Apa dia? Ant-Man. Dia macam Tak, yang dia suka She-Hulk. aku suka dia She-Hulk, sorry doh. She-Hulk dia suka. Aku suka tu. Aku rasa dalam banyak Marvel, She-Hulk paling bawah sekali bawah. lah. Tak, For sebab me, dia Ant-Man paling bawah. sebab dia tunjuk scene dia break the fourth wall tu aku suka. Itu je. Aku suka yang tu. Sebab itu kau tak boleh tengok mana, kau tahu tak? Kalau kau tengok Deadpool, Okey, betul lah. dia Tak boleh break tengok fourth kat wall, dia boleh cakap dengan audience, tapi dia tak se-extreme She-Hulk break the fourth wall tau. Okey. Dia boleh keluar daripada Disney tu, dia boleh jumpa cerita
So aku, dia walaupun macam dia tukar-tukar macam ni, tapi aku tak pernah tengok benda tu, so aku suka. Benda tu best. Walaupun macam merepek kan ditukar kan. Okay, balik kepada Guardian Galaxy. Kenapa kau suka Guardian Galaxy? Aku suka Guardians of the Galaxy sebab kalau kau tengok balik daripada yang volume 1 punya, dorang semua ahli-ahli Guardians of the Galaxy semua barai babe. Semua barai. Rocket dah lari daripada penjara 22 kali. Dia lepas daripada penjara 22 kali dalam prison. Lepas tu dibantu oleh Groot. Groot pun membantu, basically diorang berdua duo dengan Rocket. Lepas tu Star-Lord pun Ravages, one of Ravages punya ahli kan. So Gamora pun sama, lebih kurang macam buat kerja-kerja. Semua all fucked up lah. diorang semua fucked up. Tapi bila diorang bersama tu, diorang boleh jadi satu kumpulan yang baik lah. Dan yang aku suka untuk part 3 ni, semuanya dirumuskan dengan cara yang baik. Maksudnya semuanya terungkai lah. Dari segi apa yang jadi dengan Rocket, apa yang jadi dengan Star-Lord. Star-Lord akhirnya balik ke bumi. Rocket akhirnya menerima diri dia adalah seekor rakun. Kan? Selama ni I'm not a raccoon. Sampai ada one of Ravages punya ahli, Sylvester Stallone. Dalam episod 1 ke episod 2 panggil rakun tu panda. Tapi dia macam, dia bukan panda, dia bukan apa, orang panggil dia rakun pun dia tak mengaku dia rakun. Sampailah penghujung tu dia nampak dia adalah seekor rakun. So bagi aku dia adalah pengakhiran yang aku rasa antara dalam cerita Marvel, dia pengakhiran yang paling baik sekali lah. Sebab dia bukan satu karakter je tau. Dia ada berapa? Dia macam ahli, bring all the character together. Dia bring all the characters, 5-6 orang ahli Guardians of the Galaxy, tapi semuanya dapat ending yang baik. But you can see the parallel lah dengan Avengers and these people, Guardians punya people. Avengers, somewhere they all come from in one or two privileged side ke, ataupun they all memang come with power. Or story yang memang inspiring. But everybody who's coming together in Guardians of Galaxy kan, semua fucked up. Semua fucked up. Like Gamora has a fucked up story. She was snatched by Thanos from somewhere. Lepas tu Nebula has a fucked up story. Star-Lord has a fucked up story. Groot has a fucked up story, as much as Raccoon has a fucked up story. Dia macam tak, dia orang punya backstory tu tak, bukan inspiring. Jadi kau rasa macam, weh kesian like what they went through. But when they come together, you feel like, oh, this is, dia rasa lebih family daripada Betul. Avengers coming together. Betul. Avengers coming together feel like superheroes coming together to save something. But when these people come together, you feel like, oh, I feel like my family. Aku rasa dia rasa dekat dengan kita sebagai penonton kan, sebab of course lah, kita bukannya baik sangat pun kan, jadi superhero. Aku baik. Kau cakap bagi Aku baik. Kau cakap kau superhero. Dia rasa macam aku superhero. Aku part of Aku baik. Guardians of the Galaxy. Aku suka Shihak. Kau tak suka Shihak, kau dah jahat. Aku Shihak suka bagi aku rasa dia dah lari daripada konsep Marvel yang sebenar. Dan macam ada satu scene tu yang macam out of nowhere, macam dia twerk apa semua kan. Oh, ini sebab seksis ni. Dia sebab seksis. Bukan seksis. Dia tak boleh, dia tak tengok adiwira perempuan, dia macam tak suka. Tak, this is twerking. So? It's not good for your eyes and your Mungkin sebab dia Shihak. So kalau dia jadi manusia biasa, okey kau. Sebab dia hijau kan. Kalau dia jadi, cuba kalau dia kat depan kau sekarang. Aku tutup mata lah. Tapi orang akan letak Avengers Endgame adalah salah satu epic punya movie. Walaupun keluar apa-apa movie, orang akan bandingkan dengan Avengers. So macam mana dengan Guardian of Galaxy ni keluar? Kau rasa setengah orang dia akan rasa sebab kan dah tengok terlampau banyak Avengers Endgame punya outcome dia macam mana. So bila dia orang tengok macam contoh Doctor Strange contoh. Tapi Doctor Strange pun aku suka sebab dia lain kan. Tapi ya kan, nak dibandingkan dengan Endgame, orang dah bandingkan cerita tu tau. Faham tak? Aku rasa perbandingan yang paling ketara sekali Guardians of the Galaxy adalah penutup. Avengers Endgame dia hanya menutup cerita pasal certain je, macam Thanos. Dia tutup habiskan Thanos kat situ. Tapi at the same time dia membuka ruang untuk cerita, untuk karakter-karakter lain. Macam ni diorang dah bergabung di dalam Avengers. Lepas tu diorang bawa haluan masing-masing. Contohnya siapa nama yang ganti Falcon?
Apa jadi dengan Falcon lepas tu? Apa jadi dengan Guardians of the Galaxy lepas Endgame? Apa jadi, ada banyak cabang kat situ. So berbeza dengan Guardians of the Galaxy. Itu yang apa Habis kat panggil, situ. dia panggil apa? Ada fasa-fasa dia Dia membuka kepada fasa lain. Dia bukan penutup. I also feel like one of the reason why Endgame will forever be special, dia sebab it's an end to a hero that we all grew up to. Yes. Iron 2008 Iron Man. Captain America, Scarlet, what is that? Black Widow. Black Widow. Okay, these characters, we grew up with this character for years, and we have seen so many versions of them again and again and again. When they came together in Endgame, you feel like you've grown up with these people, grown up with this character, and then when Iron Man died, when Black Widow died, and the fact that they are not going to be together anymore. Betul. Faham tak? Aku rasa that's why Endgame became one of the film that is very impossible for another film to defeat. Sebab they crush our childhood idol. Macam pak. One night. Because after Avengers, things are never going to be the same. Betul. Generasi kita, itulah Endgame tu. Yeah. Kalau mungkin generasi baru, mungkin diorang layan Miss Marvel. Miss Marvel, for example, they all will like Captain Marvel. They all will like Falcon, for example. Maybe they all will like She-Hulk also. You know, maybe they will like because this generation. Generasi. This generation. She-Hulk best gila. This generation is growing up with that. But this generation had different set of heroes. Endgame aku layan. Kau She-Hulk tu pun kau marah. Dan nama pun She-Hulk. Tak sesuai untuk tontonan umum. Tontonan umum dah jadi tontonan. Kau tengok dengan siapa sebenarnya? What is your problem now with Aku She-Hulk? tengok seorang tapi tak sesuai. Aku rasa macam tak kena. Aku dah cakap dah sebab dia Hulk. Lagi Kalau satu, tak ada Hulk, She-Hulk is a lawyer. Okay. So lawyer tak boleh twerk? Dia boleh. Some lawyers please confirm this. Lawyer tolong, lawyer komen. Can lawyers twerk? Kenapa tak boleh twerk ke? Apa salahnya? Korang boleh lah buat apa yang Aku korang rasa nak. what happened with She-Hulk was an experiment. Yes. If this, because they're entering a new phase. Like for example, what happened with WandaVision pun sebenarnya satu eksperimen. Like how they can write using sitcom punya concept to make Yes. like there's a very close chances of that failing or being possible hit. But thank God lah, it worked and then it became possible hit. So I think She-Hulk is also in that way, macam breaking the fourth wall and all. It's like a concept they were trying. Concept yang diorang try. If it's gonna work or not gonna, I think it's somehow work, but not really in a massive way. Dia tak successful WandaVision. as much as WandaVision. Ya. It didn't work that much. Aku pun tak suka konsep break the fourth wall tu sebenarnya. Sebab dia macam bila dia buka jalan itu, dia open to so many possibilities. Contohnya macam kalau ada someone superhero lepas ni mati, dia tak nak, dia minta Tapi benda director tu tukar memang balik. ada So, dalam macam tak benda best tu lah. memang ada dalam komik. Macam mana? Tapi tak best. Tak best. Komik dengan itu personal aku. disuruhkan Itu lain. personal aku. Kau tak boleh nak. Sorry lah, janganlah marah. Itu personal aku. Tak. Kau siapa? Kau siapa? Tak, kau yang make it personal sekarang ni. Kau yang make it personal. Tak, sebab dia tak suka. Aku cakap She-Hulk tu. Okay. WandaVision suka? WandaVision aku suka lah. Memang suka? WandaVision aku suka konsep. First impression tengok WandaVision. Mula rasa macam, apa benda aku tengok sebab kita dah lama, kita tak membesar dengan sitcom yang Macam tu. 60-an, 70-an yang black and white Black and macam white, tu. Lepas tu yeah. ada orang yang gelak-gelak macam kan, ramai-ramai tu. So, the new concept to me lah. Dan Tapi aku itu boleh pun terima macam benda tu. break the fourth wall juga kan? In a way, yes. Kan? In a way, WandaVision. yes. Tapi tak seteruk She-Hulk lah. Aku rasa ada masalah dengan twerk tu lagi tu. Betul. Sebab dia daripada awal tadi memang condemn je. Tak, aku tengok She-Hulk kan. Aku rasa macam, apa benda aku tengok tu. Kau faham tak perasaan tu? Tak, sebab Dengan kan CGI dia, ya Allah. The CGI twerk dia. is the only problem in the whole series. No, the CGI pun sekali. CGI. Dia, Okay, dia punya yang kalau villain yang tu. twerk Siapa tu- yang mamat tu tiba-tiba dia macam jadi Hulk juga. Tapi Hulk dia memang bodoh gila weh. Itu ada dalam Hulk yang bukan itu Hulk first ke apa? Dia ambil Hulk punya Itu Abomination. Ah. Abomination tu okey. Ah. Masa keluar awal-awal tu memang ganas, memang nampak powerful gila babi lah. Lepas tu yang dalam She-Hulk pula dia Dia jadi nampak baik. macam dah jadi baik. Ah, No, see. dia ada guy yang seorang lagi tu. Nampak? Nizam Kau tengok je ke? Yang last kali tu. Yang last kali tu. Anak dia. Anak Hulk. Anak Nizam. Bukan anak Hulk. Tak, Anak yang Hulk. last kali tu kan? Bukan. Dia sebelum last kali tu. Dia ada seorang someone yang lelaki. Lepas tu dia jadi Oh, Hulk ya. juga. Sebab dia ambil darah daripada Hulk tu. Yes. Dia ambil darah daripada She-Hulk tu and letak kat dia and suddenly dia jadi Hulk. Dia jadi Hulk tapi memang busuk Because of gila darah weh. tu. Aku rasa CGI tu paling worst in Marvel history.
But it's also OTT platform, so possibly lower budget lah. Ya, mungkin lah. Possibly lower budget because it's not on big screen. Okay, coming back to local film lah. Filem Malaysia yang korang rasa macam memang teruk. Filem it can be any language lah, tapi Malaysian production yang korang rasa paling teruk. Yang tak boleh diterima. Aku bagi orang lain jawab dulu lah. Badang. Badang. Badang tu filem apa? Filem Ali Shukri. Dato' Ali Shukri. Kau tengok? Tengok because of kita tak boleh judge filem tu kalau kita tak tengok. Nampak? Tapi bila dah masalahnya, tengok, aku rasa aku tak tengok filem tu, tapi based on review semua kata sampah. Aku rasa aku tengok nama Ali Shukri, I'll be like, I'm out. Kalau keluar je, sumpah aku takkan. Aku macam, what? Out. Alif Shukri out. Tapi badang kot. Zat ada filem yang badang barai lah. lah. Barai bagi aku. Sangat-sangat barai. Kenapa barai? CGI dia barai. And actor dia pun, for me pun barai juga. Sebab dia fokus on student life. But dia punya pelakon dia tak nampak pun macam student life. Maksudnya macam contoh lah, kita nak letak siapa yang paling tua kat sini. Semua tak ada misai kan. I mean like contoh kita letak anybody yang umur dalam 40 lebih something berjambang. But diorang just clean shave. Okay, kau jadi budak sekolah. Itu je. Budak sekolah? Budak live university. University punya live kan. Walaupun you dah shave, clean shave, but still akan nampak you 40 tu. Macam mana boleh jadi student life punya Siapa yang jadi kan? student tu? Saya punya lecturer. Dah arwah dah. So yang tu tak sesuai lah. Benda tu macam tak sesuai. Casting lah. Casting Dari segi casting tu dari segi tak. pelakon dia tak sesuai. And Ke asal tangkap muat tak mungkin juga. Sebab kau buat casting kot. Saya tak boleh nak ulas lebih-lebih pasal benda tu. Saya ulas yang surface saja. Saya tak boleh yang lebih-lebih ya, bahaya. And heroine dia pun like Fasha Sanda. Fasha Sanda prime time dia nice. Zaman prime time dia evolusi KL Drift, rambut dreadlock, hot. Bila kau buat zaman tu kau nak kena jadi student, ada Jadi tak nampak kena. slack macam dah tua ni. Macam tak kena. Tak kena. And CGI pun barai. And storyline dia pun barai. And tak best lah. Barai memang tak best. Out of 5 apa? Deserve 1 bintang ke tak? Not even. Sorry tu. Tak ada bintang tu. For me tak ada bintang lah. Bagi aku memang tak ada bintang langsung lah. Zero lah. Memang barai gila. Aku tak pernah tengok filem sebarai itu lah actually sebenarnya. Memang teruk. Okay, untuk aku pula, kalau kau tanya worst Malay filem kan, aku tak ada spesifik Malay filem yang aku rasa worst tau. Aku tak suka konsep Malay film. Oh. Tak, aku tak suka konsep yang macam kalau satu cerita ni meletup, lepas tu banyak nak buat filem yang seakan-akan sama. Contohnya filem KL Gangster meletup. Lepas tu dah keluar KL Gangster ni lah, Gangster KL, Evolusi, Drift, Evo, apa benda semua kan. Kereta berkenaan dengan kereta, belum haram. Lepas tu meletup-letup yang tu kan. Aku tak suka konsep tu. So, movie-movie yang belakang-belakang tu yang follow-follow the first concept ni aku tak tengok So, aku jenis macam senang cakap macam pukul rata terus Macam yang ni hantu ke apa ke, memang aku tak tengok. Antara cerita, tapi aku boleh cakap cerita yang aku suka tengok, macam dia new concept pada waktu tu, Istanbul Aku Datang. Dia macam pada waktu itu, pada tahun bila dia keluar, dia macam new concept, fresh, vibrant, pelakon pun hebat, casting dia, location wise, colour dia, tone dia, dia punya skrip dia yang tak terikut skrip sangat. Dia bagi aku perfect. So aku boleh cakap Aku rasa cerita tu dia macam ada vibe indie film sikit kan. Dia punya skrip dia yang dekat dengan kita, tak adalah macam terlampau mainstream sangat. Cerita tu not bad. Dia macam trendsetter lah. So aku prefer yang macam tu. So kalau kau tanya aku worst Malay film, aku tak boleh nak jawab. Sebab kau tak tengok cerita Melayu pun. Aku pukul rata. Tak pernah tengok. You've never seen a bad Malay film? Or bad Malaysian film? Tak ada lah kot. So far kalau aku tengok kat maksudnya kau terus judge je lah. Macam contoh macam dia cakap Ali Shukri berlakon, tak tengok kot. So kau terus judge terus macam tu je lah. Terus tak tengok. Faham? Kau? Itu akulah. Apa lah. Tu kau tak pernah tengok filem yang tak best? Filem sampah orang cakap. Tapi kan bagi aku kan, dia sementara dia fikir kan, lambat dia fikir kan, sekejap lagi kan habis masa macam macam lama je. Kan ada nak fikir tu. Bagi aku, tapi sekarang audience sekarang dia dah buka bagi aku actually. Tapi yang masalah dia sekarang for me,
Sebab aku tengok hari tu ada podcast kan cakap pasal finance sikit ke apa kan. Kita tak terlampau, industri kita tak ada orang yang push. Sedangkan kita banyak je orang yang berbakat untuk buat filem. Faham tak? Tapi tak ada orang yang boleh push ke depan. Kalau kau nak dibandingkan dengan Thailand, Indonesian, diorang dah jauh gila babi tau sebenarnya. Tapi kita ada kat situ. Kita ada di situ tapi slow. Faham tak? Kita gerak agak lambat. Kalau Ada disekat di mana-mana ke? Ada Aku macam rasa, sekatan ke atau new directors, indie directors don't get the funding. But yang dapat funding tu has been the old same director. so kepercayaan tu tak dapat kat orang lagi lah. Bukan untuk kepercayaan, orang-orang the baru ni. funding itself tak dapat. funding tu tak dapat. Yelah, kalau tak ada kepercayaan, macam mana kau nak bagi funding tu pada Sebab diorang ni, director ni, diorang dah selesa memberi apa yang audiens nak tengok. Sebab audiens memang dia nak dah jalan selamat kan. Tapi sekarang audiens dah makin wild sebenarnya. Orang dah macam, orang dah tak nak tengok ni. Generation tu dah berubah, faham tak? Generation yang dulunya terpaksa tengok apa yang mak bapak kau tengok. Tapi dia dah membesar, so diorang dah boleh choice. Diorang boleh buat pilihan sendiri untuk tengok cerita apa yang diorang nak tengok. So that's why aku cakap tadi macam Istanbul aku datang tu dia macam trendsetter sebab dia either hit or miss pada waktu itu. So bila dia hit, so dia meletup lah. Tapi yang macam kau cakap ni semua macam dah start. Ataupun maksudnya cerita yang jenis-jenis macam karipap cinta. Ya Rabi. Itulah, Pemilihan tajuk pun, pemilihan tajuk. Pemilihan tajuk pun Pemilihan dah. tajuk. Kau cakap Karipap cinta lah. Kau tengok muka sen. Sebelum yang cerita syurgaku, bomba apa benda semua tu kan. Suamiku soto. Suamiku cek soto. Yes, pemilihan tajuk. Belum cerita rekaan poster lagi kan. Tapi kalau perasan tak, benda-benda tu semua ada dekat TV saja. Yes. Sebab kebanyakannya audiens di TV semua makcik-makcik dan diorang suka tengok benda tu. Betul, Dan betul. kita tak tengok pun TV actually. Kalau kita tengok yang filem ke apa, semua nama yang kalau nama-nama macam tu kebanyakannya semua flop, tak pergi. And TV also, bukan kata orang tengok. TV for the longest time has always been a white noise. Orang cuma play background je. So not that everybody following, okay lah dulu-dulu masa kita kecil, yes. Tapi sekarang everybody is working. Do you really have time to sit and watch anything? Tak ada kan? So I feel like TV dekat rumah pun, it's more like a white noise. Like for example, aku ingat lagi masa bulan puasa, right before azan nak buka puasa tu, they play Melur Untuk Firdaus 2. Okay, that's a really bad drama. It's a really fucked up drama, really bad. Dia punya story memang tak ada apa, tak ada story, pelakon barai. The first one somehow worked, Melur Untuk Firdaus whatever. The second one is shittier than the first one. Tapi dia play right at the time where the whole Malaysia will tune to the channel just to dengar azan tu. Sebab kita nak, yelah Because bukan you nak prepare so you'll just play the TV and then kau prepare food and all. So maybe the makers got the idea, oh ramai juga yang tengok Melur Untuk Firdaus 2 ni, ada demand. Tapi sebenarnya dia play the channel because dia tunggu azan. Bukan dia nak tengok drama. Faham tak? So you can't assume that there's a demand for your stupid drama because you play at the time where you think it's convenient. But people don't give a fuck. They're just waiting for that. Bila dia tengok muka Mekin dengan muka Ana Joblin, dia je like, korang boleh belah tak? Aku tunggu untuk azan je. So at that point I still remember, kedai mana-mana kedai aku pergi, semua kedai play that drama. Aku yang tak suka drama tu pun aku layan. Terpaksa tengok terpaksa lah. tengok because member-member semua nak makan, everybody waiting. Terpaksa tengok lah, aku macam drama ni. So perhatian kepada drama-drama kat luar sana hanya sebab korang dapat prime time slot. 7:30 tu, tak semestinya drama korang bagus. Bagus. Betul Drama Tapi tak semualah bagi Tak aku. semua Kalau lah. macam dulu, sekarang aku dah tak tengok TV sangat kan. Kalau macam dulu banyak je drama yang best bagi aku. Spark Q, Spark Tari Tirana. Siapa berlakon aku dah lupa. Banyak gila. Ada satu cerita yang Cinta Kolesterol. Cinta Kolesterol movie. Ada yang Telefilm. Sharifah Mani jadi macam Ugly Betty ke apa dia buat tu kan. Bagi aku cerita-cerita tu best. Cuma mungkin kalau cerita tu dibuat pada sekarang mungkin dah tak kena lah kot. Generation dah berubah. Tapi aku tengok perubahan dia pun orang dah start aware yang kita nak cerita macam ni. Contoh kita ada cerita projek Anchor SPM. Bagus. Tu best. Itu best gila kot. Konsep yang baru. Konsep yang baru. Sangat menarik. Projek High Council. Projek High Council. Walaupun dia punya hero dia tak melambangkan macam gangster. Gangster Juwana bang.
Kalau kau nak tengok Juvana, itu the real gangster shit punya yang daddy kat sini. Mana ada gangster muka jambu macam tu. But dia punya storyline dia punya karakter tu strong, dia punya cantik. So drama kat sini dah berevolusi. Actually lah sebenarnya kan. Mana lagi kau nak dapat orang pergi, I mean like diorang pergi yang berlakon tu, cast tu berlakon, pergi buat promo dekat mall ke apa, dapat crowd yang Council kan? Project I Council. Kat KLCC je aku tengok ada orang post video, ya Allah hai. Weh, time raya pun tak ramai macam tu siot. Itu just budak-budak sekolah kan? Budak perempuan sekolah. Budak perempuan sekolah. Basically lah kan. Tapi saya pun dah try tengok. Tapi cantik. Plot cantik, susunan cantik. Walaupun kita tahu memang kat sekolah tak ada pun macam tu. Permainan media sosial diorang pun boleh tahan hebat juga. Sebab diorang punya pelakon pun aku tengok main peranan juga. Marketing wise pun ni lah. Media sosial diorang. Promotion. Yang lagi satu sen pun aku tak sempat tengok lagi. Yang dia curi satu sen. One One sentif tu kan. Itu pun aku tak try tengok lagi. Itu dulu kan. Lepas tu baru tak silap aku projek ke SPM dulu. Lepas tu baru One And then one sentif and then high school. High council. Projek I Council. Tapi kebanyakannya benda tu semua berbayar. Yes. Kan? Benda tu banyak bayar. Sebab apa? Sebab diorang ada bajet. So, bagilah bajet supaya kita punya industri ni pergi lebih jauh sebenarnya. True. And But banyak you orang see, hebat. what the free content that you will see on TV, drama sangat, TV3 and whatnot, right? Semua pasal orang nak curi suami orang lain. Orang nak curi suami orang. dia Benda ikut same trend. shit. Mega holding. Dia ikut trend. Tapi aku rasa trend tu dah habis sebenarnya tau. Tapi diorang tak Bertahun-tahun. berani Keep untuk on going, keluar. Diorang tak berani Tahun-tahun. nak keluar daripada mega holding, kaya. Diorang tak nak tunjuk the reality of life kita sekarang. Diorang just nak tunjuk yang elok je. Kaya, duduk swimming pool, breakfast, mega holding. Juta-juta. Mega holding, you know? Mega holding kan diorang. Mega holding. Aku rasa dia for years tau. Dia punya story sama je. The women will have to be, perempuan adalah punca segala masalah dalam rumah tangga. It's always been that. Dia selalu tunjuk laki ni, oh dia perform, dia ada company, dia dah kaya, and then suddenly dia jatuh cinta dengan gadis ke apa, gadis kampung and whatnot. And then the third person will always be a female. Will always be a budak. There's this only daughter in a family yang memang mak bapak bagi duit banyak, lepas tu dia lepas tu nak rampas suami orang. It's always been that. Dia punya narrative tak pernah tukar sampai sekarang. Kau tahu sebab apa? Aku rasa sebab kebanyakan drama tu dorang adaptasi daripada novel. In a way, that's true. Dan That's novel-novel yang jenis macam tu memang banyak pembaca lah sebenarnya. Daripada dulu, daripada zaman Orang suka baca-baca benda selingkuh-selingkuh ni. Bukan selingkuh. Bukan, Macam Cikgu apa kita tak tahu lah kan kalau mungkin ada filem drama. Siapa tu? Jangan nak siapa tu sangat lah. Tapi Sid aku nampak lah dia tak tahu. Tak apa Sid, nanti you Google. What is this? I don't know. Nanti you Google, next podcast you cakap. Nanti Okay, we dah talk baca about belum? Coming up next. Jangan. That's the promo. Aduh, tapi itulah yang terjadinya sekarang punya industri kan. Tapi so far semua apa yang jadi tu kita nampak the flow is kita grow. At least kita grow kan benda tu. But you see, this is my problem with growth. We're talking about Malaysian film industry kan. Tapi aku selalu rasa if the Malays make film, it's only about Malays. If the Chinese make films, only about Chinese. The Indians make film, only about Indian. And then you call it Malaysian film. Aku dah macam benda tu because if you're making a film, like for example, today there's a podcast, 4 of us, there is an Indian in your life. There is going to be a Chinese in your life. Similarly, in Indian life, ada Melayu dengan Cina, and then we are not even talking, this is just the kononnya the majority races. We still have like Sabahan, Sarawakians, there's so many people. Tapi, not many films ada representation macam tu. Like one film that we have seen, Ola Bola for example. Okay, we've seen. But even Project High Council for example, you see, dia macam nampak macam national school, but where is the representation of yang real school life? Mesti kau pergi sekolah pun ada India dengan Cina juga, same as you and me and everybody sekolah else. agama, sorry. Okay, sorry. Kau sekolah agama? Patut tak suka twerk. Now we understand the twerk part. But he wants to see Wanda twerk. Okay. Okay, sama. So aku rasa this is the problem. I feel like if you want to make a Malaysian film, make a film that will show us, everyone, yang included. akan Represent everyone. Dia sometimes when you watch a Malay drama, dia macam orang yang lalu kat belakang pun you cannot see a Chinese. Jadi aku macam
huh? Which part of Malaysia? Even the extra lah. Even the extra yang road kat kedai tu, I'm like, which part? I'm sorry, but are you shooting everything in Kelantan? Because now it looks like it. There's no... Tadi dia yang marah, jangan cakap Kelantan. Yeah, but it looks like it. It looks like, because you cannot shoot something at KLCC dengan only Malays. Where's the foreigners? Because foreigners is also a part of the culture already sekarang. Betul. Kau faham tak? So you cannot craft it to a way where you want to deliver to a Malaysian audience, tapi just a sort of specific race. I mean, this is not only Malay films. If Indians are making film in Malaysia, they have the same issue. Or if there's a Chinese film being made, same issue. Aku rasa yang bila kau sebut macam tu, aku macam teringat yang aku rasa betul-betul represent filem Yasmin Ahmad je. Yes. Kan? Yes, in a way. There are, boleh debatable lah dia punya representation tu. Tapi like for example, Talent Time. Representation, dia macam sekolah. Betul. But when you see the school sequence, daripada cikgu dia, daripada student dia, daripada talent yang dia ambil, it represent everyone. Dia tak rasa macam there's Malay, there's Eurasian. It doesn't feel like she's trying to push this to you, propaganda saying that, oh, this is what national school is about. Kau rasa macam, oh, the Malay guy, where the mother is going through cancer, kau memang, what's his name? Shafiq Ahmad. Shafiq Naswi, his character, kau rasa dia punya struggle. Or what happened, Pamela Chong punya family, Eurasian family, Mahesh punya family, the Indian family. Kau memang rasa macam, oh, memanglah kawan-kawan kau memang macam tu. It represented in a way. But if you compare to other film, other Istanbul Aku Datang, for example, that you claim to be perfect, even that I feel like, Yeah, aku claim perfect. Yeah, you claim to be perfect. I mean, I give it to you, memang. But you see the representation of who else, what Malaysian is all about. Itu yang kau memang tak boleh tengok dalam filem Malaysia. I feel like that is lacking forever. Even drama also the same shit. Kalau drama TV2, when the Tamil slot comes in, you will only see Tamil drama with Tamil people. When the Chinese slot come in, Chinese drama with Chinese people, Malay slot, Malay drama with Malay people. Dia memang kau boleh, you can see the separation very clearly. Termasuk dengan iklan kan? Termasuk dengan dia punya iklan. Drama tiba-tiba keluar, Tamil, apa? Lepas tu keluar dalam bahasa Tamil ni kan? Dubbing pun Tamil dubbing pun Tamil. Jadi aku macam, why can't you just make something Malaysian yang memang semua orang akan faham, semua orang akan terima. Like this bila aku tengok the Project High Council, I'm like, if only you included all of us, make us feel like, oh, this is a story about all of us. Then it feels great. Ada karakter macam dalam ada karakter Indian tu. Tapi kalau kau nak tengok yang lagi strong punya cerita, ada satu kat YouTube tak pernah keluar filem, nama dia Gaduh 2009. Kau boleh tengok. Itu like memang portray gila apa yang jadi dekat sekolah. Macam kat sini handsome, sador. Kat situ like memang ada Chinese, Indian, Malay yang memang jenis gaduh, gangster masa sekolah yang jenis Indian ni memang tu, Melayu tu, memang dia bagi je semua. Tapi yang best ni sebab at the end diorang together buat teater sama-sama, apa ada seorang lelaki cuba gabungkan diorang jadi baik, jangan bergaduh. Tapi apa yang dia portraykan tu sebiji macam zaman kau sekolah tu. Yang betul jenis Melayu. Kalau gangster buka sana, memang tut kan. Yang tu best lah. Sebab tu dekat dengan kau kan. Walaupun nampak macam tu, tapi orang eager kau nak tengok macam ni kan. Ataupun aku pernah dengar tu benda-benda macam ni. Aku pernah dengar tu benda macam ni, gaduh macam gini, aku pernah dengar. So best lah, best. So bagi aku benda tu dia, kita walaupun tak pergi terlampau ni, tapi kita berjalan lah. Faham tak? Kita berjalan kan, kita masih lagi berjalan. Aku sampai situ je kot. Sebab dah pukul berapa ni? Dah pukul 3. Kita ada naik orang lain ada ni pula kan. So kita kena stop kat sini je. Jadi kita jumpa di podcast Borak Kepo yang akan datang. Guys, bye! Balik kepada Tut tadi. Kau suka Tut siapa tu? Aku suka Scarlett Shihab. Johansson. Aku masih stick dengan Shihab lah. Shihab lagi okey lah. Daripada WandaVision kan. Guys. How dare you? Bro.